Salam sedia. Sekarang akan ditunjukkan cara untuk memasukkan kehadiran murid di dalam laporan co-curriculum. Pergi pada co-curriculum. Klik pada cipta co-curriculum. Okey, guru-guru akan memilih jenis program dan nama program dan mengisi maklumat yang diperlukan untuk laporan co-curriculum. Selepas mengisi maklumat kurikulum di ruangan keanggotaan, jumlah ahli dan jumlah kehadiran dibiarkan kosong. Bahagian ini tidak perlu diisi disebabkan bahagian ini hanya akan aktif selepas kita menekan butang simpan. Selepas kita mengisi kesemua maklumat yang diperlukan untuk laporan kurikulum, kita klik pada simpan. Selepas menekan simpan, kita klik pada sunting dan kita patah balik kepada ruangan keanggotaan. Di bahagian ruangan keanggotaan, kita akan klik pada kehadiran. Apabila kita klik pada kehadiran, dia akan keluarkan semua maklumat senarai nama murid yang telah didaftarkan mengikut unit masing-masing dan guru penyelaras hanya perlu mengklik attend pada nama murid yang telah menghadiri perjumpaan tersebut dan diikuti dengan butang simpan. Apabila kita klik pada Back to Co-Curriculum Report, di bahagian keanggotaan kita dapat lihat sistem telah mengisi secara automatik maklumat kehadiran. Okay. Jika terdapat kesilapan di dalam kehadiran murid, guru-guru perlu pergi pada bahagian Buka Co-Curriculum, tekan Buka, diikuti dengan Sunting dan pergi pada bahagian keanggotaan dan klik pada kehadiran untuk mengemaskini kehadiran murid dan diikuti oleh butang simpan. Selain itu, guru-guru juga dapat merujuk senarai nama murid kehadiran mengikut minggu perjumpaan di mana cikgu-cikgu boleh merujuk di bahagian co-curriculum pergi pada laporan kehadiran mingguan dan pilih unit yang perlu dirujuk. Di sini, sistem akan mengeluarkan nama murid dan kehadiran murid mengikut perjumpaan unit masing-masing.